ramainya orang. Aeroplane pun tak ada. Orang je ramainya. B. Ayo. Ayo. Ada aeroplane? Si? Ada aeroplane? Ada. Ada. Banyaknya aeroplane. Apa tengok? Jom, hari ini kita berada di KLIA, tempat kapal terbang mendarat. Kita tengok ada banyak kapal terbang. Dan orang pun ramai, ada viral hari ini. Semua dah ramai datang semua. Yes. Aeroplane. Aeroplane, B. Aeroplane, B. Yes, B. Aeroplane. Aeroplane. B, ada aeroplane ke tak? Ada aeroplane? Kakak ada tak? Ada. Ha. Ada. Ayo pakai apa macam tu? Kakak bising ke? Ha. Bising kau terbang? Tak lah. Tak bising. B. Boleh. Mana aeroplane? Ha? Ada? Mana aeroplane? Apa tak nampak? Ada? Aeroplane. Aeroplane. Ada? Abang tak nampak pun. Ibu. Ha. Ada? Lah, dah hantar barang dengan orang.
sampai bocor. Okey, aeroplane kami. Bukan nak naik. Kakak nak naik aeroplane. Aeroplane. Kakak nak naik aeroplane. Tak dengar kot. Two more aeroplane. Two. Like this. Two. Like this. Okay. Ni lah dek. Two. Two like this. Two. Two one. Two more. Two. Okay. Ni one. Okay, dah, dah. Jom. Eh, Ultraman, Ultraman. Ultraman nak fly tak? Depan. Ultraman. Nak pergi rumah kakak Ia pula. Okay, jom. Okay, bye aeroplane. Bye. Bye. Datang lagi. Nanti datang lagi. Bye. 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 See you. Okay. Dah. Go back.